Assalamualaikum dan hai, saya Zaki Zainuddin. Dan saya Irene Amira. Zaki, kita kat mana ni Zaki? Kita berada di Badin Bandar. Di Port Dickson, Negeri Sembilan. Ya, apa kita nak buat dekat sini Irene? Kita nak berbelanja lah Zaki, nak menyelam. Oh, nak menyelam. Banyak pantai kat sini Zaki. Sekejap. Menyelam dekat bandel, apa term menyelam tu maksudnya? Maknanya berbelanja lah Zaki. Berbelanja macam masuk berbelanja, dalam pilih-pilih baju. Sebab kita ada banyak ni tengok pakaian. Betul. Selalu banyak lah. Seluar. Rambang mata banyak. Saya yang tengok pun rambang mata. Kan. Yeah. Rambang mata, bilalah Zaki berbelanja? Sebenarnya biasalah Zaki pun student kan. Jadi nak berbelanja ni berfikirlah 2-3 kali. Berfikir 2-3 kali. Kau nak cermat-cermat lah tu. Kalau boleh cermat nak ke kedekut? Percampuran dua-dua tu lah. Nampak ayat dia cover. Nampak ayat dia cover. Tak nak cakap macam kedekut je. Selalu lelaki memang macam tu. Belanja ni cerewet sikit. Stereotype ni. Okay, kita nak cakap banyak lah. Okay. Apa yang Irene nak buat kat sini, Irene nak ajak Zaki dengan anda semua berbelanja hari ni. Tapi bukan kita lah belanja, dek. Orang lain ke? Nak belanja untuk kita. Produksi ke? Produksi yang bayangkan kita. Maklumlah tak nak guna duit sendiri kan? Produksi lah yang belanja. So, kita nak apa-apa? Okay, tapi hari ni kita ada satu cabaran. Cabaran? Berbelanja, tapi bukan kami yang berbelanja. Bukan kami yang pilih. Bukan kami. Kami akan ada dua orang kumpulan untuk pilih baju untuk kami. Dan kami ni hanya akan pilih macam ni je. Choose je. This one macam ni, macam tu je. Mana satu yang kami nampak suka. Nampak standard tu. Betul. Nampak standard tu. Okey, jom kita panggil tim A. Mana tim A? Tim A sini kejap. Tim A busy. Nanti kita nak bagi tahulah. Bagi nak ia mesyabar. Tengok korang macam tak semangat je. Apa nak cari ni? Kan? Okey tak? Tak tahu. Tengok tak tahu nak pilih apa. Akhir Zaki. Apa tema hari ni sebenarnya? Tema hari ni ialah ada tema? Percutian. Percutian macam mana? Kalau percutian. Material apa? Nampak. Rasa macam ada idea. Ada. Tim A kata dah ada idea. Kita dah ada idea. Bahaya. Tapi nak lagi mencabar. Bajet dua-dua kumpulan RM30 sahaja. RM30. Kita buat dia. Nampak. Lagi mencabar. Dua-dua kumpulan saya tak bersemangat je ni. Semangat sikit. Semangat. Tim B dulu lah. Tim B dulu. Okay. Semangat sikit. Tim A semangat lagi. Okay, satu, dua, tiga. Alpha Attire. Okay, jom. Okay, Alia. Apa? Tadi Zaki bagi syarat, dia nak RM30 je lah. Itu macam pening sikit. Boleh jadi. Boleh. Alia rasa material macam mana Zaki nak? Tapi itulah problem dia. Dia nak bercuti time mana tu. Sebab ni, kalau tengok ni, winter-winter kan? Betul. Tak je kan? Tapi macam panas pula. Betul lah. Ni PD ni mungkin dia nak. Okey. Apa plan Alia? Alia rasa macam mana? Kita tanya Zaki dulu. Tanya Zaki. Mana Zaki ni? Zaki? Saya. Boleh bantu. Nak tanya ni. Sebenarnya nak bercuti dekat mana? Dekat Port Dickson. Dekat Port Dickson. Pantai lah ni. Ya, pantai. Jadi Alia ada rasa macam tema-tema pantai-pantai sikit kot. Ya, ada pocket kan. Macam top gun. Pocket. Hawaii macam tu. Apa idea korang nak carikan baju untuk Zaki? Macam kita ada plan nak ada benda yang ada pocket lah. Sebab ada pantai kan. Takkan nak bawa bag. So boleh letak dalam pocket semua. Tapi tak suka? Alamak. Tak suka. Okay, Zaki. Zaki suka macam mana? Zaki suka yang minimal. Clean. Kala-kala. Ni dah lebih-lebih pula pagi ni. Okay, Alia. Tak apa. Sikit-sikit tu boleh dapat kan? Boleh lah. Alia, Arif rasa Arif ada plan lah. Ada plan sikit lah. Apa dia tu? Nanti kita akan surprise Zaki lah. Zaki tunggu. Okay. Alia, jom. Kita pergi ke arah sana. Sana macam banyak baju lah. Gula. Thank you. Jom.
Amboi, amboi, sakannya. Okey ke tu pilih-pilih tu? Boleh lah. Boleh idea lah. Idea tu dah ada. Idea dah. Belum nak jumpa tu tak lagi lah. Cerita sikit apa idea? Warna pun kita ada design tadi. Colour pun dah design. Wah, bagusnya. Macam nak surprise lah kat Irene. Nak surprise? Surprise. Alamak. Tak sabar ni nak tahu dia cerita. Sikit. Kita rasa macam nak pergi kepada macam floral. Macam floral. Macam tempat kita buat cashier. Nampak hari cantik, manis-manis je. Rasa macam tu. Baguslah tim ni, bagus. Okay, kena tunggulah. Ya, betul. Kita semua kena tengok. Mampu ke tak kumpulan ni menandingi kumpulan lagi satu tu. Mesti mampu punya. Dengan situ kumpulan lagi satu tu macam dah ready. Alamak. Je. Alamak. Farah, kita nampak. Kita lagi bersemangat, lagi pressure ni. Sama-sama kita tunggu lepas ni. Boleh. Tak lawa? Kurang? Tak lawa tapi macam... Tak lah kot eh. Yang ni, macam nampak boleh bayang lah dia pakai. Zaki pakai kan? Wah, okey. Masih okay sesuai. Sesuai. Kita boleh ambil baju ni lah. Ngap. Lock. Kita lock. Kita lock. Okey. Kita cari seluar pula sekarang. Okeylah, rasa dah ada seluar untuk Zaki dah ni. Dah kira perfect fit lah. Okey. Lepas cari apa? Topi. Kalau ada boleh juga. Apa sini? Cari ibu je. Korang dah jumpa apa dah? Mana boleh bagi tahu? Surprise tau. Nampak dah tu. Tak apalah. Rasa ni kita orang menang kot lepas ni. Sebab apa pula? Mana ada. Jom kita cari topi untuk Zaki. Kita orang nak cari topi jugaklah, menyibuklah. Jadi, kita sama-sama carilah. Sama-sama. Okey, jom sama-sama. Aduh, tak jumpa-jumpa lagi lah sekarang ni. Tapi Farah, slipper kat bawah ni. Macam cantik. Aisyah nak pilih tu eh? Rasanya Farah tu macam ni cantik. Dua-dua ni macam kena je. Macam mana? Macam mana guys? Okey ke tak? Mana yang sesuai? Kau boleh ambil dua-dua. Nanti kita kena tengok saiz dulu lah. Betul, satu bajet RM30. Bulu-bulu ni macam selalu nampak Zaki pakai beg bulu-bulu tau. Okey lah, macam kena lah. Macam kena kan? Okey lah, kita buang lawa. Kita ambil beg. Tukar. Okey, sekarang berapa ringgit? Kita sekarang berapa ringgit? Kira-kira. Beg RM5. Beg RM5. Yang ni RM5. Baju RM5. Yang ni RM12. Berapa? Berapa sen? RM22. RM22. Okay. Ada lagi... Kita ada lagi RM8. Slipper. Okey, jom. Kita beli slipper. Slipper dia macam tak banyak sangat choice lah kali ni. Tapi buat RM8 kan? Tak ada saiz sangat pun. Rasa ni macam saiz Zaki ni kan? Capal. Dia macam ular-ular ni. Dia macam minat kan pattern-pattern macam ni? Kena lah. Kena. Warna pun kena. Sesuai. Okay lah. Perfect ni, fit. Ni berapa ringgit kan? Katakan... Dalam 5 kot. RM5. Cukup lah. Within budget lah. Within budget. Rasa ni dah cukup lah pakaian Zaki hari ni. Jom. Kita tanya dia suka ke tak? Jom. Warna ni Farah? Tahulah. Ni macam... Warna hijau-hijau. Macam kena lah. Tapi kita kena cari yang small one ke yang wearing pack. Bulu-bulu. Bulu-bulu. Tak giving lah Farah. Rotan. Rotan. No. Too big. Yang tu macam mana? Aisyah, ada satu tip dan satu pesanan lah. Yang pertama, tip yang pertama, yang kalau nak pergi menyelam tu, yang paling penting, korang tolak air. Kena tolak ni semua? Hanger ni semua tolak ke belakang. Okey. Mesti pergi satu-satu. Macam ni. Baru. Macam selalu pergi je? Ya, memang selalu. Selalu pergi bandar? Okey. Nak jimat kan? Nak jimat, faham. Tu, bila macam ni lah, korang boleh jumpa yang mana korang nak. Mana yang korang suka. Senanglah nak cari. Tak adalah macam satu-satu sebab banyak sangat. Lepas tu. Menarik. Betul, menarik kan. Okey, lepas tu? Pesanan. Tahu tak? Actually, beli kat bandar sangat bagus untuk alam sekitar juga. Kerana, okey, kalau kita beli kat retail, barang-barang yang macam kat H&M, Zara tu semua. Shein semua tu, diorang akan buang dekat landfill. Dekat baju tu akan buang lah. Akan tempat buang sampah tu. Tapi kalau
bagi kat bandar kan, terjual kat bandar, orang lain akan continue pakai. Jadi tak adalah sampah tu merata, faham tak? Adalah orang sambung pakai. Faham, maknanya kualiti tu masih betul. Boleh pakai balik lah. Okay. Kita kurangkan apa? Waste lah. Pembaziran. Pembaziran. Okay. Ayah, okay, kita dah pilih lah baju Zaki dah ada, set. Seluar Zaki semua ada, bag ada, slipper ada. Jom, kita bayar. Cuba, berapa bos total? RM25. Under budget, under budget. Under budget. Kami pun dah bersiap. Tadi baju lain. Tadi baju lain. Sekarang baju lain. Nampak. Cantik-cantik tak? Cantiklah. Irene sukalah kasut hijau. Tengoklah. Skirt hijau. Tim Pixie Dust ni. Tim Pixie Dust. Nampak. Sangat-sangat. Zaki suka. Zaki suka. Kasut, slipper dia sangat berbentuk cantik, ada ular. Tapi Zaki sukalah. Pair pula dengan bulu-bulu. Sebab Zaki cakap dengan orang, Zaki suka pakai bag-bag yang macam unik ni. Dapatlah ni. Sukalah Dohor Afiq kan dengan baju cantik, ni. Baju cantik. Ni memang sejuk lah. Bisa untuk vacation. Betul. Tapi kita nak tahu jugalah berapa ni semua ni. Bajet ni berlebihi ke tak, Zaki? Ya. Okay, siapa nak start? Irene ke Zaki? Kita nak panggil dulu lah kedua-dua kumpulan. Oh, betul. Kita panggil lah. Barulah baru kita tahu. Baru kita tahu. Tim B. Tim B. Okay, sebelum tu buat dulu trademark korang. Boleh? Boleh. Okay, Alpha dulu. Alpha Attire. Nampak. Okay, Pixie Dust, silakan. Okay, satu, dua, tiga. Pixie Dust. Nampak. Cute-cute. Okay, kita nak cakap pasal bajet. Berapa korang ambil duit dalam RM30 tu? Korang under budget. Under budget. Tipu. RM25 je. Tapi kualiti ni sangat bagus je, walaupun harga dengan sangat murah. Nampak macam baru. Nampak. Tim ni pula Pixie Dust. Bagi tahu. Baju kita orang betul-betul tepat RM30. Tepat. Tak lebih tak kurangnya tepat. Yang topi RM5, baju RM5, skirt RM5. Kasut pun RM5. Kalau lagi banyak barang, tapi kita still nampak. Yelah, betul lah. Bagus lah Pixie Dust ni. Tudung macam kenal. Macam kenal. Tadi masuk dah kenal dah tudung ni. Betul lah. Irene dengan tudung. Sanggup tau. Semata-mata nak siapkan Irene kan. Nampak Zaki. Betul tak? Siapa menang kan? Sabar dulu. Kita nak decide siapa menang ya ni Irene. Tak sabar ni. Okay, jujur komen pada Zaki. Zaki bagi 8 out of 10. 8 out of 10. Apa sikit sangat Zaki? Okey lah tu kan. Macam ni 8 out of 10? Kurang sikit dengan taste Zaki lah. Wah. Macam mana dengan Irene pula? Irene bagi... Oh, maksudnya Zaki yang kena rate Irene. Kalau Irene 10 out of 10 lah. 10 out of 10 lah. Nampak dia berubah kat situ tiba-tiba. Ya, yeah, betul. Okey Zaki? Zaki. Six over 10 lah. Okay lah, faham lah. Kita topi. Nampak tak komplit? Tadi tak komplit dah. Okay lah. Sekarang menang ke? Jadi pemenangnya adalah... Jeng. Kumpulan... Pixie Dust. Tanya Pixie Dust. Boleh buat tak dia punya trademark sekali? Boleh. Nanti jangan lupa. Sila. Satu, dua, tiga. Pixie Dust. Yeay, comel je. Okeylah, kita nak akhiri program kita pada hari ini. Nak ucapkan terima kasih kepada dua-dua tim dan juga anda yang menonton. Okay. Jumpa lagi. Bye-bye.